Assalamualaikum. Okey, kali ni kami dekat Thailand. Kami bawa masuk kereta dengan drive sendiri dekat sini. So, kali ni kita bukan camping tapi kita jalan-jalan Thailand. Jom. Yo. Kena ambil gambar dulu. Oh, tengah tunggu gambar siap. Ambil gambar untuk buat border. Sudah siap nanti kita akan pergi buat border immigration dekat UTC Kangak je. And then baru kita buat insurans untuk kereta semua untuk masuk ke Thailand. Okay, let's go. Okay, akhirnya siap juga border pass kami. Seharian, okay. Perjuangan tu nak buat benda ni. Sebab semalam kami dah main dah. Semalam check, kena buat appointment. So, bila check appointment, latest appointment hari Sabtu. Ush, tak boleh lah. So, kami redah juga main UTC Kangak ni. Main-main, dia kata nombor dah habis. Tentu pukul 1. Pukul 1 petang dah habis nombor. Dia kata esok 6.30 main batok. So, hari ni kami main lain. Tapi taklah 6.30. Kami main pukul 8 macam tu lah. 8 ambil nombor. Nah, lepas tu buatlah proses dia. Kena register apa semua IC. Cuma wife ada problem sikit IC dia. Dia kena renew so lambat. Sebab tak tinggal. So alhamdulillah dah settle semua. Next kita pergi buat insurans kereta pula untuk masuk. Okay hampa, kalau ni untuk orang palih lah. So far siapa yang nak walk in boleh. Tapi kena batok. Batok seawal pukul, tadi dia kata 6.30 orang dah batok panjang. Sehari dia yang bergilirannya 150 orang saja. So siapa cepat dia dapat. So tadi kami pun ujung-ujung lah. Pukul 8 tu ada lagi number. Lah lah tu. So siapa yang nak buat border boleh untuk Kedah, Perlis dengan Hulu Perak kalau tak silap. Kelantan. Dan Kelantan. Okay, jom kita buat insurans dulu. Let's go. Sebenarnya nak ambil gambar dekat UTC ni pun ada juga tempat ambil gambar. Harga pun lebih kurang ke RM14 untuk 4 keping. Tapi kami ambil siap-siap lah. Dan takut apa-apa kan. Harga sama je. Harga dia sama je. So boleh je ambil kat sini kalau apa. Alright. Okay, kita dah settle insurans kereta. Mereka buat sekali dengan white card ni untuk masuk dalam lah. So setiap pasport ataupun border kena ada white card ni. So dia buat siap-siap. And then buat insurans. And then pergi sana nanti just declare je. Tak apa je. Kami buat dekat Kangak ni depan Tenten. Ada tulis insurans Thailand. Okay, jom kita siap-siap bergerak ke border. Border pass, insurans semua. So kita balik rumah dulu tadi. Balik rumah dulu tadi. Siap-siap semua. Sekarang pukul 5. 5 petang. So kita nak try masuk ikut pandan besar. So jom, let's go. Itu kan, kalau kita tengah ada itu pokok ke tak? Baik, baik. Kelihatan. Okay, baik. Okay, let's go. Sebelum masuk, aku contact dulu member aku yang biasa masuk siam ni. Tanya kedai mana yang sedap, mana yang kedai tu masih buka lagi ke belum. Okay, kat sini kami dah melepasi Malaysia punya border. Kami menuju ke Thailand punya border. So, pintu gerbang tu menunjukkan kita dah melepasi Thailand. So, welcome to Thailand. Dekat sini kami scan barcode untuk Health Declaration Thailand. Kalau ada apa-apa, ada abang askar ni akan bantu hampa. Dah settle, kami masuk dalam dan tunggu giliran hinggalah awak extern ni panggil. Okay, dah settle. Dah cop semua untuk kereta. Tadi masuk, kena masuk kat situ dulu. Cop semua untuk border pass dengan declaration semua kat situ. Kalau untuk kereta, kena kat sini. Kat situ. Kita kena turun untuk owner, kena turun lah untuk chop semua. Kita selesai. Okay? Jom kita masuk. Okay, alhamdulillah. Berjaya masuk. Memang impromptu gila. Pagi tadi bangun
border, yang kecok border. Pergi buat border. Lepas tu buat tu buat insurans, settle semua dalam pukul 2. Lepas petang balik rumah, settle mandi, packing, terus keluar. So sekarang pukul 6 dah settle, dah masuk pun. Apa tak payah risau sebab nak masuk kalau apa tak faham apa tanya je. Apa tu petugas-petugas yang kat situ. Yang penting apa kena buat declaration untuk kereta tu lah. Tadi kami terlupa sat. Lepas tu yang lain sedia tadi kena RM5 untuk chop border dengan apa lagi tadi? Chop border je kan? Chop border dengan chop inbound. Okay, sekarang kita nak cari SIM card. SIM card. Walaupun tadi dah roaming juga, cuma cari pilihan kot apa-apa hal dengan tukar duit. Okay, malam ni kalau sempat kita balik, kalau tak sempat dia tidur lah kat Hanyai kan. Kita tengok macam mana. Alright, jom let's go. Kami dah berjaya jumpa kedai ni, tukang duit. Ni kedai dia. Kedai Kalorin. Kalau hangpa nak main, percaya kedai Kalorin ni dekat pekan Padang Besar belah sana. Ada tempat tukang duit. Ni kedai dia. Kita tengok. Settle, let's go cari makan. Sepanjang kami dekat sini, kami pakai Waze je untuk ke sesuatu tempat. So Waze bawa kami ikut jalan kampung, bukan jalan yang biasa untuk ke Hat Nyai, tapi kami layarkan je. Mungkin jalan ni lagi cepat dan dekat lah. Pendui ke Hat Nyai tu kami berhenti untuk beli SIM card dulu. Mana tahu data roaming dah habis nanti. Ha, lembu-lembu kat sana ni pun nak sambut kedatangan kami. Punya syok kami sampai. Di toilet tengok ni, petrol station. Dia surau, cantik kan? Jom. Akhirnya sampai juga kami di Pekan Hat Nyai. Kami pun terus menuju ke destinasi kami yang seterusnya. Okay, dah sampai Greenway Night Market. So sekarang ni kita nak cari parking. Tak lama. Okay, sampai Greenway. Greenway Night Market. Jom. Dah sampai. Let's go. Kita nak cari makan malam ni. Lapak. Kita tengok apa-apa yang boleh kita grab. Hotel tak cari lagi. Kita tengok. Nanti dah korang pun tak tahu. Okay, Greenway kat sini. Dan parking kat situ. Alright, kita menuju ke food station. Sebab apa perut dah lapar, geng. Ini tempat kita pakai cash card kat sini. Dia boleh tempat 100, 500 dengan 200. So ambil 100 dulu lah, tengok nak makan apa. Okay, jom. Dekat sini kan kedai makan dia ada halal dengan tak halal tau. Kedai halal dia pakai pinggan putih, kalau tak halal dia pakai pinggan purple. Makan porridge. Chicken porridge 20, chicken porridge 25, chicken porridge 25.
goreng. Ayam goreng nampak madu dia, crunchy. Try nasi dia, ada sup tadi. Lepas tu bubuk. Bubuk kita try tengok tadi batok macam panjang je bubuk ni. Sedap tak? Jom kita rasa. Rasa yang goreng dia dengan sos nasi padu ni. Okay, lepas kita makan silalah kata dahaga kan, kita try Thai milk tea. Tengok padu tak padu. Lepas tu kita ada try juga waffle. Kita nak try satu makanan tu, dia macam seafood, cheese tu, tapi tak halal. Dia bila tak halal, so tak try lah. Jom layan teh dulu. Dekat Greenway ni pun ada tempat untuk shopping juga tau. Dia buka dari petang sampai ke malam. Dia jual macam-macam barang kat sini. Kalau kat Malaysia tu macam downtown kita lah. Harga barang-barang kat sini pun berbaloi juga. Okey, hari ni kita malam ni kita dekat Greenway. Kat sini yang kami makan, first kami makan kat situ, kat food area. Lepas tu kat sini pun ada area shopping juga. Nak beli barang-barang kat situ ada. Kat sini beli barang shopping, so kami ada beli barang sikit macam baju ke seluar ke. So nice juga tempat ni. So kami dah booking hotel dekat area Lee Garden. So jom kita tengok hotel kita lepas ni. Let's go! Okay, malam ni kami stay dekat Grand Plaza Hotel. Kita recharge dulu malam ni, esok kita start fresh. Okay, selamat pagi. Hari kedua kami dekat Nyai. Hari ni cuaca baik juga. Pagi ni kami nak pergi Kim Yong Market. Daripada hotel je, dekat je sini je. Mula-mula kami nak tutup. Tapi kami tanya reception ni, dia kata jalan je lah, exercise dia kata. Makan banyak lah. Malam. So hari ni kita exercise dekat je, dia kata walking distance. Jom. So jom kita pergi. Let's go. Okay, kita bawa pulang hotel. Kita nak menuju ke Kim Yong Market. Dia dekat je. Katanya walking distance. Kami kat sini pun saya nampak dah kat depan tu. So kedai-kedai kat sini pun baru nak start buka. Maybe pukul 9 atau 10 kot baru buka. So kita tengok tu depan tu. Pusing sikit. Tu nampak ada payung-payung kat situ. Katanya tu lah dia. Jom kita ke arah sana. Tu ada payung-payung tu, dia kata yang tu lah. Ni apa? Diamond Plaza Hotel. Ni tuk-tuk. Kat sini kalau nak naik tak ada teksi. Teksi tu kurang. Tuk-tuk ni dia punya. Dia punya national, national teksi. Ni tu. Buah-buah fresh tu. Sini ni dah ada je bunga-bunga, flower, pagi-pagi. Bunga, macam nak ada sata-sata bulut kot dalam tu. Ini dia apa, goreng-goreng.
dalam bangunan ni ada baju-baju. Padat lah. Kereta motor lalu macam tu sebelah-sebelah. Padat ialah kedai. Mereka pergi jalan je berniaga. Lepas tu kereta motor pun lalu tengah-tengah ni, relax lah. Macam ni. Haa tu. Kereta lalu relax lah. Kalau aku sayau lah. Lepas tengok durian tu, aku tak pasang pula bateri mikrofon aku dah habis. So sepanjang perjalanan ni aku cakap sorang-sorang rupanya. Lepas tu ada makcik ni bagi try dia punya buah peneram. Mula-mula kami tak mau. Lepas tu kena marah sebab dia kata tolak rezeki. Betul juga tu. So lepas tu kami pun sambung pusing-pusing dekat dalam tu. Sampailah kami jumpa tutup ni. Lepas tu kami masuk sebegini untuk cari breakfast. Mula-mula nak cari restoran atau kedai makan. Tapi macam susah je nak cari pagi-pagi ni makanan halal. So kami masuk sebegini lah senang. So yang ni aku tengah bagi tahu yang aku nak order kopi, kopi latte kat belakang tu. So dia ada jual kopi-kopi espresso lah. So ni tengok ah mesin kopi tu tengah buat kopi aku. Aku merasa asap babe. Settle dah jalan-jalan market tadi. Standard lah market jual barang-barang basah kan. Nak buat apa tak? So single 7E. Nak saya dapat breakfast, tak jumpa lagi tadi. So kita beli ni dulu. So next dia kita nak cari tempat yang jual baju-baju, cadar macam tu lah. Nak kena tanya ni kot eh. Lupa dah kat mana. Terus tempat ni jadi lain dah. Ada yang tak meniaga pun ada. So nak tanya reception hotel lah, senang. Okay gang, kita dah check out daripada hotel kita dekat Nyai tadi, Pekahat Nyai. Sekarang kita menuju ke Samila Beach. Untuk pantai pula tengok. Kata ada tengah-tengah hari eh, pukul 11. Katanya ada ni, apa, ikan duyung kat situ. Nice. Jom kita tengok. Pukul 10.30 tepi pantai, okay? Jom kita tengok apa jadi. Samila Beach. Nanti dah habis lagi puasa dia punya umat. So kita nak cari makan. Kita nak jalan je. Nak tengok apa yang boleh dikudak-kudakkan. Okay, jom. Okay, misi kita dekat sini kita nak cari ikan duyung. Mengikut sejarah ada ikan duyung kat sini. Sejarah. Harap kita jumpa lah ikan duyung yang kita cari. Tengok comel tak comel kan. Hantar boleh buat balik ke apa? Hantar ambil tangi nak ambil gambar ikan duyung. Heran aku. Jom.
Tapi cari makan, kita tengok apa yang boleh dimakan ni. Ha ni macam sedap je. Goreng. Kita cari yang sama je. Goreng yang. Ada kuda yang. Excited apa? Lalu kan duduk pergi Indonesia kan. Dia cakap kan Melayu-Melayu cakap Indon sikit kan. Mari sini. Dia cakap ada yang boleh cakap Melayu sikit-sikit. Lepas tu cakap orang putih tak boleh cukup. Itu kami dah baca ayam itik. Nak cakap ya, ayam itik. Jangan kau ajak. Cek. Itu dah hangguk geleng. Hangguk geleng. Lepas tu kat kungkap. Tu je lah. Habis ingat buka Google Translate. So seafood kat sini lah kau apa. Pukul 11 lebih dia buka, okey. Dah ada seafood-seafood pun boleh makan. Sepanjang jalan dekat Sembila Beach ni. Tapi kami tak rasa nak makan seafood pun hari ni. Nak jalan-jalan je. Nak cari kudak-kudak je. Sebab point je saya nak main sini nak makan daging bakar. So tak rasa nak makan seafood sangat pun. Maybe next time. Tengok lagi macam mana. Tengok tu, tak sangka kat sini pun ada Iron Man dengan pendekar penyu. Okay. Tadi kita jalan-jalan dekat bahagian cafe, restoran kan. Ada kedai-kedai seafood. So kita tengok beach dia, pantai dia. Udara tu kat pantai tu. Cerah sangat. Okay, kita kat ujung. Kita nak ke ujung sana. Jom. Jalan tengok tepi pantai. Sana macam panas sangat. Kau ada orang duduk menjala. So kat sini okay, makan seafood lah. Boleh makan seafood juga. Sambil-sambil tayan angin tepi pantai kan. Kalau tepi ni dia restoran. So dia akan menghadap pantai. So harga dia agak mahal sikit lah biasa kan. Sebab memang kawasan restoran. Kawasan tumpuan pelancong. So harga dia quite expensive sikit. Cuma ada fresh lah. Dan macam kat Kuala Poli, kat Kuala Kedah macam tu lah. Kan? Kat sini boleh naik kuda juga. Yang bawa pusing-pusing pantai. So boleh lah feel Robin Hood ke apa kan. Kat tepi-tepi pantai ni pun ada jual cendera-cendera hati. Cendera-cendera hati, jam, macam topi, jam. Tepi pantai kan. Dekat Sembila Beach ni macam-macam boleh buat. Boleh piknik, boleh main layang, boleh main balon macam mereka ni. Punyalah syok sampai akak ni pun teringin nak main balon juga.
kita dah jungkok dah kita punya apa? Ikan duyung. Ikan duyung ah. Ha, ikan duyung ah. Rambut sikat rapi. Dia tengah menyikat rambut lagi. Cobek orang kata. Ha. Jom, say hi to ikan duyung. Itu dia ikan duyung kita. Ikan duyung patung. Macam dibuat daripada emas ya. Duduk dekat sikit. Ikan duyung tengah sikat rambut. Eh, tu ikan duyung juga. Sama ikan duyung. Macam banyak ah kat selatan Thailand, belah Thailand ni banyak Amazon cafe. So kita try kopi dia tengok apa yang best. Jom kita masuk. Let's go. Makanan goreng-goreng dia. Apa dia boleh pun tak tahu tapi nampak sedap lah. Goreng-goreng dia. Dia tak tahu. Dia buat campur. Kalau dia kami dah berapa? Berapa? 50. 50. Ini apa? Campur lah ketang udang. Boleh campur ke? Mix. Dia tak boleh cakap Melayu ke tak boleh. Ni beli aiskrim kelapa. Dia macam sang kaya punya style lah kalau kat KL kan. Murah ni. Murah gila 35 baht. Baht dalam 4 ringgit lebih. Ah, dalam 4 ringgit lebih lah. Tempur dalam ni siap aiskrim macam-macam dalam tu. Nice lah.
Sedap. Memang best, sedap. Rasa asli je. Rasa kelapa tu. Tadi kami beli tu colek-colek. Colek tepung lah. Golek tepung. Secara dengan sos. Sotong. Sotong dengan ketam kami ambil tadi. Ketam. Yang ni hai satu mangkuk tu 50 baht. 50 baht. So ambil dua tadi jadi 1 baht. Okey, settle kami dekat Samila Beach ni. Kami nak ke arah Hatnai balik. Nak pergi makan tengah hari. Nak cari daging bakar dengan lidah goreng padu. Okey, jom. Let's go. Okay, jom kita try 7E Thailand. 7E dekat Songkla. Kita tengok 7E dekat Thailand ni memang lain dengan kat Malaysia. Barang-barang dia sangat rare. Macam ni aiskrim pun ada yang tak ada kat Malaysia. Yang ni kopok-kopok, ada Milo, Ovaltine, Vico, semua ada lagi kat 7E sini. Ha, ini sos-sos dan kecap-kecap memang banyak lah. So kalau tengok ayam dia ni, memang banyak gila pilihan. Daripada sihat sampailah yang tak sihat. Ini pula bahagian yogurt. Yogurt-yogurt dia macam-macam flavor. Ini kopi pula. Kopi dia lagi lah rare. Tengok dia macam berkurang, tinggal air dua ni je. Ni second last. So mesti sedap kan. Nak try ni lah. True coffee. Haa tu member set harga dah. Oh, member pun apa lagi. Bakul pun dah ambil. Mulalah aktiviti memenuhkan bakul. Ha, dia start dengan ayak ni dulu. Lepas tu ayak tin ni pula. Ha, lepas tu ayak susu ni pula. Ni pula kawasan makanan-makanan frozen. So dia banyak pilihan ayam, daging, burger. Ni dalam peti ais lah. Kalau pun nak makan, apa bagi kat cashier tu nanti dia akan panaskan. Tu tengok lebih apa dah. Baku tadi kosong dah, penuh dah. Sebab ia sini memang berhantu. Ha, bila baku tu dah berat, baru rasa nak bayar. Ha, baru jumpa kaunter tu kat mana. Berapa tadi yang beli barang kat 7E? RM37 je. RM378. Sak ni. Berat ni. Macam berat. Alright, kita ke sambung perjalanan kita ke mana? Ke Hatnai balik lah. Nak makan. Let's go. Okay, kita dah sampai dekat Hatnai Municipal Park. Kat sini ada patung Buddha Rama Brahma statue paling besar dekat Hatnai ni. So kat sini dia ada patung ni, dia menghadap ke arah pekan Hatnai. So macam dia pantau lah. So belakang ni kita nampak seluruh Hatnai. Lawa gila view kat sini. Ada kat bawah tu ada tangga, and then ada satu lagi patung. So kalau bajin turun lah. Kalau malam maybe agak nice juga lah, boleh nampak lampu-lampu city kan. Bukan bandar Hatnai tu. So maybe lagi lawa lah. So kalau hampa ada peluang, hampa main malam, boleh experience sendiri macam mana waktu malam.
Hat Yai Municipal Park ni ada cable car juga. Nama dia Hat Yai Cable Car. So kalau hangpa mai tengok statue ni, hangpa boleh juga layan cable car kat sini. So tu kita masuk dia cable car. Dia akan bawa ke sebelah sana. Kat sebelah sana dia ada view cantik lah. Dia boleh nampak, nampak view Pekan Hat Yai lagi clear. So kalau hangpa try, hangpa dah pernah try ke, hangpa share kat komen lah macam mana apa view kat sana kan. Alright, jom kita ke next destination. So ngerainya kat sini ada Dragon Ball tu. Tu Dragon Ball ni biji. Tapi Dragon Ball dia bukan 7, 20-20. Dragon Ball 3. Ha, dia betul Dragon Ball 3. Oi ya. Cannon ball lah. Oh, cannon ball bukan Dragon Ball. Pandai aja. Biji-biji. Comelah. Okay, kat situ ada auditorium. Kat situ macam ada pusat sains dia. Kalau hampa rajin, hampa pergi tengok lah dalam tu. Macam bawa anak-anak ke yang elok lah. Sesuai untuk masuk auditorium tu ada macam pusat sains. Macam ada dalam tu. Hampa tak, bukan takut orang curi barang. Hampa takut ni monyet curi barang. Ni sikit. Ini boleh buat item info. Beware of monkey. Banyak orang di sini monyet. Jom gerak ke tempat lain pula. Let's go. Dah sampai Hat Yai tu, kami jumpa satu kedai makan ni. Kedai daging bakar. Yang penting halal kan. Tengok member tu dah siap duduk nak order dah. Jom kita tengok apa yang dia order. Okay, kita nak order. Menu dia, menu dia tak faham. Pakai Google Translate tau. Haa, pakai Google Translate nak order. Kita tengok. Satu. Nak lidah ke? Haa, lidah goreng. Lidah goreng. Lidah. Nah, abang kata lidah goreng. Aduh, lepas tu jadi tom yum. Tapi apa? Tom yum ada ikan tau. Kau ada ikan? Enak, tak payah berikan. No fish. Tom yum, no fish. Tak buat ikan. Lepas tu, tu je. Lagi dah? Dah. Okay. Ayam. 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 Jom kita makan.
Alhamdulillah, sedap betul makanan tadi. Sampai termenung kekeyangan lah dibuatnya. Okay, kita cari money changer katnya. Duit dah habis, kita nak beli barang lagi. So, kita masuk mall, Central Festival. Orang nak pergi Asian Night Market tapi duit tak cukup, nak shopping. So, kena jalan dalam 6 minit tentu untuk main sini. Lah, so cukup agak lebih, tak mau. Makan lebih-lebih apa tau tak? So ni kat Central Festival, okey juga lah. Best lah Central Festival ni. Dia ada banyak makan-makan. Tadi kat bawah tu ada apa nama? Jajan-jajan tengok bawah tu ada jual macam-macam kot lah. Right, jom. Baju-baju seluar-seluar kasut. Kasut, baju, beg, handbag lah. Dekat sini kami nak cari cadar patchwork sikit. Lepas tu nak cari seluar. Lepas tu adalah benda-benda lain sikit, tengok apa yang boleh grab kan. So jom ikut aku cari-cari sambil tengok aku lap daya yang berminyak tu. Sekali lagi. Tak ada. Nampaknya tak ada. Yolah, menang. Pergi cari kat ni je lah. A few moments later. Ha, ni ada. Eh, sadar je. Ha, tu ada cadar. Patchwork ada patchwork. Nampaknya barang yang kami cari tak ada kat sini. Mungkin nak kena pergi Padang Besar kot. Tapi kami tak pulang dengan tangan kosong. Kami masuk 7E pula untuk penuhkan tangan kami. Jom. 7E lagi. Hey, kalau Malaysia ni memang kena main 7E. Dia 7E ni macam Decathlon ke. Berantu. Sebab dia berantu. Lama nak pulang. 7E. So 7E ni memang last stop kami lah sebelum kami menuju ke border untuk balik ke Malaysia. Okay, alhamdulillah, selesai sudah trip kami dekat Thailand. Yeay. Overall memang enjoy gila kat Thailand ni. Yang penting makanan dia memang best. Ada makanan halal. Kalau pun pergi Songkla, Hat Nyai dengan Danuk dan Kosak ni pun makanan halal memang senang nak cari. Dia makanan dia pun memang rare-rare lah. Lepas tu tempat-tempat dia pun sangat menarik. Memang ada tempat-tempat yang best. Pantai dia pun cantik, air dia hijau. And then 7E dia. 7E dia memang rare. Makanan-makanan kat situ, barang-barang kat situ semua rare. Asalnya kalau nak masuk semata-mata untuk pergi 7E pun sanggup saja. Dan 7 kali ke ah ulang masuk 7E kan. Bang Aita ni apa penuh dengan makanan lah. Yes. Lepas tu yang best travel ni culture lah. Kita tengok culture orang lain walaupun negara sebelah-sebelah aja, tapi culture sangat berbeza, sangat menarik lah. Itu hangpa kena experience sendiri macam mana. Yang penting manners tu ada. Even kita cakap ayam dengan itik pun still ada manners. Yes. Communication tu lah problem sikit, tapi kalau semua teknologi dah ada, Google Translate je lah kan. Kat tempat tunjuk gambar apa nak, apa yang apa nak. Orang Thailand pun semua sempoi-sempoi lah. Baik-baik hati semua. Apa nak masuk, apa jangan risau. Kalau pakai yang kami masuk ni pakai border pass. So sama aja macam dulu. Cuma beza dia hampa kena scan yang health declaration tu dengan tunjuk mesej sejahtera hampa. Yang penting vaksin. Yes, kalau hampa nak tanya pasal nak masuk Thailand, hampa just komen kat bawah ni pun. Nanti kami akan reply lah macam mana cara-cara dia. Kalau hampa soalan hampa yang nak tanya. Okey, rasanya tu saja edisi khas kami dekat Thailand ni. Okey, lepas ni kita akan try camping juga.
menarik. Yes. Okay. Sampai tu saja. Okay. Terima kasih kerana menonton. Nantikan video kami yang seterusnya. Okay. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye-bye.